Baik, soalan sebelum kita nak mula. Kenapa tuan-tuan nampak sedih hari ini? Nampak suram pasal tajuk kita ke? Tak bincang lagi, dah maut dah. Bawa bertenang. Semua benda hidup pasti akan mati. Tak saya pi dulu, tuan-tuan pi dulu. Tak tuan-tuan pi dulu, saya pi dulu. Sama. Pantun daripada Batam, Indonesia. Bunga melur, bunga melati, tumbuh di samping pohon-pohon angsana. Sesiapa yang hidup, pastilah mati bila suratan ajalnya tiba. Bunga rampai, ini pantunnya semua bunga sebab bunga boleh layu. Bunga rampai bercabang dua, dibawa bersama sejemput kecambah. Sahabat karib kini tiada, telah terkubur berkalang tanah. Bunga kemboja batangnya subur, daunnya gugur dikala petang. Selalu kita kubur, entahlah esok akan datang. Bunga teratai di atas air, tumbuh di antara kiambang. Ketika ajal datang menggilir, pangkat, jabatan, kedudukan, semua hilang. Bila memetik mawar berduri, jika tersilap, tangan terluka, tinggal jenazah seorang diri di dalam liang gelap gelita. Bunga anggrek aneka warna, bergoyang diinjak si anak burung. Bila ada iman dan takwa, alamat jenazah akan beruntung. Ini antara pantun yang ditulis oleh orang-orang yang mahir dari Indonesia tentang ajal. Suatu hari ada seorang lelaki, tak cerita sedih ke tuan-tuan? Tak apalah, kita cerita pengajaran sebab tajuk dia andai ku tahu bila ajal. Siapa pun tak tahu. Siapa pun tak tahu. Okey. Andai tahu apa kita nak buat? Kalau dalam lagu yang dikarang, mungkin itu yang dimaksudkan oleh Tuan Pengerusi Majlis. Lagu yang menjadi lagu tema kepada sebuah kumpulan daripada Jakarta. Nama dia Kumpulan Ungu. Lagu itu tajuk dia Andai Ku Tahu. Dikarang oleh penyanyinya sendiri, Sigit Purnomo Saifuddin Pasha Sayyid nama dia. Itu dia karang lagu tu. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, ku akan memohon Tuhan tolong panjangkan umurku. Itu. Jadi menjadi lagu tema kepada sebuah kumpulan di Indonesia, nama Kumpulan Ungu. Kemudian bukan itu saja, banyak lagu-lagu yang memperingatkan tentang kematian. Di bumi Melayu kita pun apa kurangnya daripada lagu yang menjadi masyhur dinyanyikan semula oleh Ustaz Akil Hai Rawa. Dulu orang tak nyanyi lagu tu. Ha, Ustaz Akil Hai main-main dia menyanyi. Ramai orang menyanyi. Tajuk dia Selimut Putih. Lagu kumpulan apa? Kumpulan? Kumpulan? Tu saya duduk merepek lah. Kan yang macam lagu dia, bila Israel datang memanggil, jasad terhujur di pembaringan. Ha? Al Suraya. Itu macam semangat betul. Al Suraya nyanyi lagu tu, bila Israel. Okey, itu satu kat negara kita. Kemudian jangan lupa lagu yang menjadi dendangan orang-orang lama dulu-dulu ketika mengenduikan anak dia nak tidur. Hak tu pun lagu hujung nyawa juga tapi dalam bentuk perjuangan. Di pondok kecil di pantai ombak berbuih adik dia kata, duhai
sayang. Masa dia tanya ayah dia, aduhai abangku, ke mana ayah? Ku cinta ayah, ku sayang ayah. Lagu tu sedih. Bagus, dia mengingatkan kita tentang perjuangan. Sebab hidup ni jihad sungguh-sungguh. Hidup ni jihad sungguh-sungguh. Lagi, tak ditinggalkan juga lagu yang dinyanyikan oleh kumpulan nama Wali Band, kumpulan daripada Ciputat, Indonesia. Tajuk dia apa? Tobat maksiat. Ingat mati, ingat sakit, ingat. Betul ya lagu tu? Sekali lagu. Dan yang terbaru, lagu yang memang terang-terang hamak suruh mati. Orang kaya mati, orang miskin mati. Ada memang hamak terus, semua orang mati. Cerita dia nak hamak, hampa semua mati. Cerita tu lagu tu. Ada cerita. Jadi semua lagu banyak orang buat untuk mengingatkan kepada kematian. Hal ini sama. Makna sama tu bukanlah sama. Maknanya usaha ini dibuat oleh Allah Ta'ala sendiri di dalam Al-Quran dengan mengingatkan kita tentang perkataan maut. Mim waw ta, maut, sebanyak 165 kali dalam Al-Quran. Banyak, banyak. Nama Nabi Musa sahaja ada 35. Nama Nabi kita pun 5 kali. Adapun perkataan maut, Allah peringatkan kita sebanyak 165 kali dalam Al-Quran. Maut, mayit, maitah, banyak Allah Ta'ala sebut. Sebab apa? Nak mengingatkan kita tentang mati. Takut-takut kita terlupa. Nampak gaya hari ini macam ramai orang lupa. Tu tara peringat. Mungkin sebab Tok Imam tak baca ayat mati kot. Barangkali Tok Imam tak baca ayat tu. Baca, siapa kata tak baca? Setiap minggu. Bila? Yasin tang mana? Ay, jawab betul lah. Surah tu sebab dia kata aku sebab ustaz kita tiap-tiap minggu aku tahu mesti Yasin lah. Ha, itu kan kalimah tu surah Yasin. Ini Quran tuan-tuan, bukan saya punya. Saya bawa, saya baca yang tuan-tuan punya. Jadi kalau jumpa perkataan-perkataan yang ta'ajub dalam ni, maknanya ini Quran tuan-tuan. Kita patut ambil manfaat daripada dia. Surah Yasin, ketika mana Allah Ta'ala menceritakan tentang 3 orang Nabi. Awal lagi, muka surat awal. Yasin, muka surat kiri. Pindah muka surat belah kanan tu kan yang Allah kata ada perkataan salas, salas. Kan selalu kita berhentikan perkataannya. Idh arsalna ilaihi musnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bi. Tuan-tuan pun hafal. Salis, tentang Nabi tu. Orang-orang Bani Israel ketika tu bunuh 3-3 orang Nabi ni. Allah tak? Mereka bunuh 3-3 orang yang Nabi hantar, yang Allah Ta'ala hantar. Kemudian Nabi tu kata kepada mereka, dalam keadaan Nabi tu jadi roh, dia kata apa? Qalu ya wailana man. Bukan. Macam mana ayat dia? Wa ma'alina illal balagul. Wajaa min aqsal madinah. Bukan sah. Mana perkataan tu? Tolong saya. Tu bawah sekali ayat 26. Qila lil jannah. Bila Allah bila orang-orang Bani Israel itu bunuh Nabi 3 orang, Allah katakan Nabi itu roh dia. Qila dukhulil jannah, masuk syurga wahai nabi-nabi aku, nabi-nabi itu. Qala ya laita lamun, celaka sungguh kaum aku, depa bunuh aku, kalaulah depa tahu depa mesti ikut aku, tengok aku masuk syurga sekarang ni. Ini ada. Tapi yang saya maksudkan bukan surah Yasin, dia adalah surah As-Sajdah. Setiap pagi Jumaat, bukan sahaja menyebutkan tentang mati, bukan sahaja sebut tentang mati, sebut pasal malaikat maut terus.
Betul ya, tak? Kau sarah ayat dah. Saya buka lagi. Quran tuan-tuan. Bukan Quran saya. Saya buka lagi Quran tuan-tuan. Quran sini. Allah Ta'ala kata. Luqman. Sajadah. Allah Ta'ala kata apa? Mencabut nyawa kamu akan mematikan kamu. Kemudian kepada Tuhan kamulah kamu akan kembali. Tiap-tiap pagi Jumaat. Mesti akan beringat tentang mati. Jadi hari ini saya dah cerita bahagian pertama tentang maut. Cukup. Saya bukan ahli dia. Cukup cerita tentang maut. Tuan-tuan tahu yang pertama tadi, berapa kali maut disebut dalam Quran? Karut. 165 kali. Berapa kali tuan-tuan? Sekali lagi tanya soalan. Sekurang-kurangnya tuan-tuan tahu yang pertama maut disebutkan sebanyak berapa kali dalam Quran? 165 kali maut dalam Quran. Maut diperingatkan kita di negara kita tiap-tiap minggu dua kali. Satu surah Yasin, satu lagi surah apa? Sajadah. Pada setiap hari Khamis malam, Jumaat pagi. Jadi habis saya cerita maut, maknanya malam ni tajuk bagus untuk kita sama-sama. Yang kedua, saya nak masuk fasa dia. Apa dia? Peringatan untuk saya dan untuk semua. Kullu nafsin za'iqatul maut. Surah Ali Imran ayat 186. Ayat 185. Kullu nafsin za'iqatul maut. Za'iqah lah. Setiap yang hidup pasti akan merasai mati. Tengok kot-kot saya terjemah salah pakai Quran saya. Kita pakai Quran tuan-tuan. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ali Imran 185. Baca makna. Tiap-tiap yang bernyawa akan merasai mati. Tuan-tuan, mati ni kena rasa. Mati ni dia ada rasa dia. Sebab itu kalau tuan-tuan dengar antara ustaz yang pandai cerita bab mati ni, Ustaz Wadi Anwar, Ustaz Dusuki, Ustaz Ahmad Dusuki, dulu almarhum Ustaz Abu Hassan Din, ni semua otai lah. Mereka cerita maut, kita pun rasa keluar daripada pintu ni, kita pun tak mau hidup dah. Betul, mereka otai. Bila mereka cerita, antara benda yang pasti akan dirasa mati. Antaranya, orang yang mata dia terbeliak. Sebab dia rasa, kalau dulu masa kita kecil-kecil, ni sebab nampak ni semua orang dewasa, yang muda-muda ada sikit saja. Yang mana muda-muda, situ ada sikit. Sini, tu, tak ramai. Masa kita kecil dulu, ada satu kaset Ustaz Badrul Amin buat. Siapa ibu? Ingat? Dia tanya soalan dulu tu. Di mana anakku seorang doktor? Dia cerita tentang hadis Nabi tu. Nabi sebut au kama qan, bila satu orang nak mati, time tu memang sangat genting. Bayangkan roh kita duk keluar. Dalam keadaan roh duk keluar tu, mak kita mai sebelah kita. Mak kita meninggal lama dah. Ayah kita meninggal lama dah. Tahu-tahu mak kita menjelma, ayah kita menjelma sebelah kita. Dia sebut pula kat kita, wahai anak, aku ni ayah kamu. Oh, masa tu. Tuan-tuan, jangan rasa kita boleh handle kot. Kita bangun tidur terkejut pun, kita mamai pergi berlari merata. Orang ramai, lekah ni, bangun ni. Apa dia? Kita mana? Weh, hang ada kat mana ni? Kita pun, aku pun tak tahu kat mana ni. Kita pun tak tahu. Orang kejut kita, weh, bukan lekah bangun. Orang bagi kat kita bantai lapang. Ini pintu dalam. Kita pun ambil, pergi masuk dalam bilik tidur. Kita pun tak tahu apa. Tu dalam keadaan bukan mati. Baru bangun daripada tidur separa mati. Kita jadi tak tahu ketahuan halal. Oh, masa ni, oh, para ulama cerita,
Hadis Nabi sebut dia mai menjelma sebelah kanan dan kiri kita. Saya doakan supaya kita semua dapat melalui frasa dan fasa itu dengan jayanya. Amin ya rabbal alamin. Sebab tu zikir kena amal, eh. Zikir kena amal. Yang inilah yang menyelamatkan kita. Saya minta dekat Ustaz Nizam Arifin Al-Banjari tadi sebelum nak mai sini, dia ada baca satu zikir kat saya. Zikir tu saya baca putih-putih, dia baca tadi sambung. Jadi saya minta kat dia, dia tak bagi kat saya tadi lagi. Sebab kami sembang dalam telefon je, sembang dengan orang alim ni, sembang dalam telefon 5 minit pun semua ilmu. Ustaz Nizam cerita, kata, ingat tak cerita tentang Abu Darda? Ketika mana orang main habak dekat dia, rumah dia terbakar, rumah dia terbakar. Dia kata, aku wallahi aku tak beriktiqat pun dengan perkataan kamu. Orang main habak, wahai Abu Darda, rumah terbakar, rumah terbakar. Dia pun nampak rumah terbakar, kawasan kampung dia, kejiranan dia. Rumah terbakar, mah. Abu Darda kata, demi Allah, aku tak berpegang, tak beriktiqat pun. Tak beriktiqat. Akidah. Aku tak beriktiqat pun, kata, rumah aku terbakar. Saat lagi mai pula orang kampung lain, mai. Abu Darda, rumah terbakar, rumah terbakar. Sebab memang orang nampak kawasan tu tengah terbakar. Dia kata, demi Allah, aku tak beriktiqat pun dengan pegangan macam tu. Sehingga last kali semua kawasan itu terbakar, rumah mereka rentung, hangui habis. Kecuali rumah Abu Darda. Orang terkejut. Orang tanya Abu Darda, macam mana jadi macam tu? Bukan saya jadi rumah hang tak terbakar. Hang siap ada i'tiqad dalam, kata, rumah aku tak akan terbakar. Dia kata, bukankah habibi, kekasih aku, bagi tahu, siapa baca zikir ini 3 kali pagi, 3 kali petang, tidak akan menimpa musibah seperti kebakaran dan penyakit di dalam rumahnya. Dahsyat mereka, sahabat Nabi. Kita tak ada maksurat pun kita tak mau baca. Ratib Al-Haddad kita tak baca. Ratib Al-Atas kita tak baca. Tuan-tuan ingat tak pejuang-pejuang lawan penjajah? Nanti balik tuan-tuan cari. Saya bagi masuk dalam silibus. Itu tak masuk dalam silibus kita. Sekadar nak habaq saja. Tuan-tuan balik nanti tuan-tuan type dalam Google. Siapa dia? Saya tak mau habaq. Kalau habaq dah habis semua tuan-tuan dapat lah. Pejuang-pejuang kita bila mereka jumpa jenazah-jenazah mereka, bagi clue je, raja. Ha, tak ada, yang lain semua tuan-tuan cari. Orang jumpa dia, sebelah tangan pegang kitab, jenazah ni. Sebelah tangan pegang pedang, pegang ni, senjata. Kitab tu apa? Saya yakin hari ni kita semua tak ada dah kitab tu. Walhal dulu di bumi Melayu, amalan dalam berperang tu, baca perang. Apa nama kitab tu? Dalailil Khairat. Nama kitab tu Dalail Al Khairat. Kitab himpunan salawat-salawat kepada Nabi. Dia banyak. Sebab tu orang tua-tua dulu cukup kenai dengan selawat. Allahumma salli ala tibbil qulubi wa dawaiha. Satu. Tu yang kita baca doa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Tu selawat tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq, al-khatimi lima sabaq, nasiril haqq bil haqq wal hadi mustaqim, wa ala ali wa sahbihi haqq qadrihi wa miq. Semua itu ada dalam kitab, dalam Ilmu Khairat. Ke atas Nabi banyak. Dan yang tebai dia, tak tebai sangat, tak banyak pun selawat dia. Ada ulama masih moden, kami ambil selawat ini dari kuburnya ketika beliau wafat. Wah, fitnah kepada Maulana dan sebagainya. Ulama sepakat anak keturunan semua Syekh ni kena kangkan bau daripada makam Syekh Musa Ar-Ruhani. Baca yang ni. Berapa selawat dalam ni?
805. Baca. Bagus lah tajuk ni. Bersempena dengan corona kan. Mengaji siap-siap kot-kot lah. Faham-faham tak faham sudah. Dia tak payah nak telan kan kalau cakap lagu tu kan. Payah nak telan kan. Tapi kita kena terima. Hari ni isteri saya Doktor Putrajaya. Hari ni baru ni kan ada. Saya rasa tak boleh cerita kot. Kena classify lah. Minta maaf. Maafkan saya. Baik. Dia saya rasa dia tulis mesej kat saya. Jangan habak kat orang. Hanya orang lah. Di satu tempat yang isteri saya kerja. Habak lah pula tadi kan. Kacau. Tak apalah. Jadi isteri saya tadi pun duk terlibat dengan ni. Duk ambil sebab bilangan dia pun makin. Tapi jangan takut. Sebab dekat negara kita. Tadi kan keluar sidang media. Sidang media Kementerian Kesihatan dah baru keluar. Alhamdulillah negara kita. Negara-negara luar tabir. Ketika coronavirus berlaku di negara kita. Alhamdulillah setakat tadi. 4 hari bulan Mac. Hari inilah. 4 Mac. Ada banyak kes dah di negara kita. Tapi semuanya dapat kuarantin, ubat, baik, discharge, balik rumah dah. Tak ada lagi yang maut di negara kita. Alhamdulillah. Sebab tu negara-negara lain tabib serius daripada tabib. Alhamdulillah. Ha. Jadi sebab berkat-berkat orang-orang doa dalam majlis, doa kunut dan sebagainya. Bagus, bagus. Okey. Sambung eh. Cerita yang kedua. Tadi dah bagi cerita dah. Maut mesti sampai. Cerita yang kedua. Cerita ni berkisar tentang orang-orang yang mereka pandang maut ni hebat. Duduk di mata mereka 24 jam. Saya tak pasti saya dah cerita kat sini ke tak. Tentang Sayyidina Uwais Al-Qarni ketika dia sembang dengan anjing. Rasa dah dekat sini tapi ulang bilah tak ada masalah. Tajuk maut kan. Dulu tajuk akhlak. Ha ni tajuk maut. Benda yang sama. Ketika ni dalam kitab mana? Cerita Sayyidina Uwais Al-Qarni bercakap dengan anjing. Anjing tak sembang pun dengan dia. Tapi Sayyidina Uwais cakap dengan anjing tu. Kata-kata itu dirakamkan dalam kitab. Apa nama kitab dia? Kitab Raudul Rayahin Fi Hikayatil Salihin. Kitab dia nama Raudul Rayahin dalam membicarakan fi hikayat as-salihin, cerita tentang orang-orang soleh. Jadi Sayyidina Uwais Al-Qarni dalam kitab ni sedang mencari makanan di kawasan sampah, mana tong sampah besar lah nah. Bukan saya ulang sekali lagi, bukan saya suruh tuan-tuan cari makanan dekat tong sampah. Wallahi saya tak ada niat macam tu. Saya nak habaq kata begitu biasa, luar biasanya hidup Sayyidina Uwais Al-Qarni sehingga nak cari makan pun untuk nak bagi kepada orang susah hanya di kawasan sampah sahaja. Sedih. Tapi siapa dia Sayyidina Uwais? Dengan elok-elok saya bagi tahu gelarannya. Sayyidina Uwais Al-Qarni, Uwais Alif Waw Yasin Uwais. Sayyidina Uwais Al-Qarni gelarannya Sayyidul Tabi'in, penghulu segala orang-orang dalam kategori tabi'in. Tuan-tuan tahu siapa yang kategori tabi'in? Antara yang masyhur yang saya yakin tuan-tuan kenal. Siapa dia? Imam Malik. Tuan-tuan kenal Imam Malik punya nama? Imam Malik bin Anas, mazhab Maliki. Hak ni Maulana ni kira, weh, digelar sebagai Imam Darul Hijrah. Imam yang duduk di Madinah, tak keluar-keluar daripada Madinah sebab cintakan Nabi, tak mau tinggal Nabi. Penghulu kepada orang tabi'in, Sayyidina Uwais Al-Qarni. Tu lain macam lah. Hak ni kira level lain macam lah. Sedang dia cari makanan untuk nak bagi kepada orang susah di tong sampah. Dia tak ada duit, dia orang miskin. Dia cari.
Tiba-tiba anjing mai duk sapa dia lah. Bahasa kita, bahasa elok lah. Anjing mai sapa. Anjing duk kong-kong-kong dia lah. Duk menyalak. Kong-kong-kong-kong kat tempat dia duk cari makanan sekali dengan dia duk kong-kong-kong. Sayyidina Uwais Al-Qarni, Sayyidina Uwais Al-Qarni, dia kalih ke anjing tu, dia kata, ambil bahagian kamu, mimma yalik, wa ana mimma yali. Kamu cari bahagian kamu, aku cari bahagian aku. Kita sama cari makanan kat tong sampah. Tapi nanti di akhirat, kalau aku lintas titian siratal mustaqim, aku jatuh, kamu lebih mulia daripada aku. Tapi sekiranya aku lintas titian siratal mustaqim, aku lepas, aku lebih mulia daripada kamu. Oh, hebat lah. Hak ni kita tentang nak letak diri kita tang mana? Tak boleh lah. Saya pun tak boleh. Malu, malu, malu. Kita tengah makan lagi awek lalu pun kita syok lah, kan? Waitress main pun nak ayam apa? I love you. Sama, kita tak boleh kontrol. Nak letak kita dengan Sayyidina Uwais tu tang mana? Memang tak jumpa. Kelam tu eh. Ha. Dahlah penghulu segala para tabi'in. Maksud dia, cukup lah. Hang dah pun. Bahasa ni bahasa, bukan bahasa tak hormat dan saya semang bahasa kita. Hang dah penghulu tabi'in. Kut, cukup lah. Steady lah. Dah lah. Janganlah duk buat dah. Hang penghulu tabi'in pun. Cukup lah. Hang duk buat over apa lagi kan. Tara tu pun dah masih lagi membandingkan diri dia dengan seekor anjing. Masya-Allah. Hak ni semua orang yang mana yang letak maut ni ada dengan dia dalam ni 24 jam. Sebab tu Nabi habaq kita, kalau esok kiamat, semua orang mati esok, ada benih dalam tangan, tanam benih. Pasal apa? Nak suruh kita, lagi kita ingat mati, lagi kita fikir apa kita nak tinggal untuk anak cucu keluarga kita. Sebab itu kita digalakkan ziarah kubur. Hari ni, pagi tadi, ahli keluarga kami ada yang meninggal dunia. Kita semua digalak menziarah kubur. Sebab apa? Sebab nak suruh kita tengok kubur tu. Contoh, okay, kita tu ambil Malaysia lah. Nanti kalau kita ambil, nanti ada orang terasa diri ke apakah. Okay, khalas. Ambil Madinah. Kita pergi Madinah, kita tengok perkuburan Baqi'. Kan pejuang-pejuang hebat kan? Antara orang yang dikuburkan di perkuburan Baqi' itu adalah Sayyidina Sa'ad bin Mu'adh Al-Ansari. Belakang sekali. Nanti kalau tuan-tuan pergi, tengok ni. Nanti kalau tuan-tuan pergi ke Madinah, saya tunjuk tuan-tuan. Tuan-tuan buat cara macam ni. Orang perempuan pun nanti boleh tengok kubur. Okay? Nanti saya tunjuk. Sebab selalu orang perempuan kubur Baqi', tengok gambar ayah. Okay? Ni saya tunjuk. Tak ada masalah. Saya bawa semua boleh tengok. Bergilir-gilir saya bawa. Semua boleh tengok. Walaupun tak masuk dalam makam. Macam mana? Masjid Nabawi. Seluruh ni Masjid Nabawi. Pintu kita masuk ziarah Masjid Nabawi itu nama dia Babu Salam. Bila mai Babu Salam, namanya Babul Baqi'. Sebab yang Nabi punya masjid tu berdepan. Tuan-tuan berjalan, tuan-tuan jangan tuju tengah. Tuju tengah, tuan-tuan duduk tengah-tengah ni. Bahasa utara kata kena naik gon. Tuan-tuan kena naik gon, lepas tu baru boleh naik. Sampai bila-bila tak boleh tengok orang lelaki, boleh masuk. Setiap kali lepas waktu semayang boleh masuk. Tuan-tuan ambil sebelah kiri sekali. Perkuburan Baqi' dia ada hujung dia. Tuan-tuan jalan sepanjang ni. Di tengah-tengah ni, tuan-tuan nampak kubur jelas depan. Yang ada dua batu, orang perempuan. Yang ada satu batu, orang lelaki. Dan kubur dua dekat situ. Di kepungan. Ha, situlah kubur Sayyidina Sa'ad bin Mu'adh Al-Ansari. Siapa dia? Siapa dia? Beliau adalah. Tuan-tuan tahu dah arash berapa orang yang tanggung? Tuan-tuan
tuan-tuan. Quran saya. Quran tuan-tuan. Saya tunjuk. Surah. Muka surat 566. Ya. Surah Al-Haqqah nama dia. Anak-anak yang hafal Quran dia pandai lah. Kita tak pandai sangat. Kita merangkak. Tengok ni. Muka surat 567. Senang aja nak ingat. 567. Ayat yang ke 18. Bukan. 17. Wal malaku ala arja'iha. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ. Jom baca. Dan para malaikat berada di pelbagai penjuru langit. Pada hari itu, 8 malaikat akan menjunjung arash. Arash ni ditanggung oleh 8 malaikat. Tuan-tuan tahu arasy Allah besar mana? Tuan-tuan tahu tak kursi Allah besar mana? Malaikat yang tanggung tu besar mana? Tapi wafatnya Sayyidina Sa'ad bin Mu'adz Al-Ansari bergegak tiang arasy. Kita ziarah makam tujuannya untuk apa? Untuk beringat dekat kita apa dia? Sayyidina Sa'ad bin Mu'adz Al-Ansari meninggalkan kisah yang agung kepada kita untuk kita belajar dan ambil manfaat hari ini pada tahun 1441 Hijrah. Saya cerita tuan-tuan. Tuan-tuan, beliau wafat bergegar tiang arasy. Hebat dia. Kita pun dengar Allah, insaf ya Allah. Kita dengar. Beliau tinggalkan kehidupan macam tu untuk kita. Tuan-tuan nak tinggal macam mana kepada anak cucu tuan-tuan? Saya nak tinggal macam mana dekat anak cucu saya? Itu tujuan kita. Jadi kita tak boleh give up. Biarlah negara macam mana kucak-kacir, biarlah bagaimana keadaan ekonomi, yang penting esok anak cucu kita dia akan tengok kita juga ke mana pun. Ceritalah Perdana Menteri hebat ke mana pun. Bagi cucu kita, Tok Wan dia lah yang paling hebat. Saya selantiasa ada gambar tu saya simpan dalam telefon saya. Gambar ni selalu saya share dengan isteri saya. Saya kata apa? Memang saya penat buat kerja ni. Tapi setiap kali bila tengok anak duk tengok saya, tak boleh penat lah. Dia duk tengok kita. Sama macam tuan-tuan. Ada banyak mata-mata kecil yang duk tengok tuan-tuan. Tujuan malam ni, satu je kesimpulan. Kita nak tinggai macam mana keadaan kita bila kita tahu ajal kita sampai. Sebelum penutup, sebagai menghormati atuk saya yang banyak memberikan kami keluarga Don Dona ni, saya cerita tuan-tuan sikit. Tok saya meninggal tahun 1999. Saya tingkatan 3. Seminggu sebelum tok saya wafat, tok saya panggil semua anak cucu dalam keadaan dia buat red alert. Dia kata, kuasa aku nak mati dah bah. Semua orang gabrah. Tok saya cancer. Kalau ikut medical term isteri saya, saya pure genetic cancer. Mak saya, ayah saya, atas Tok Wan, cancer-cancer, mak dengan ayah saya bawa, dah ada. So, anak, confirm, ada. Saya, ready lah, nak buat macam mana? Zikir lah. Hak tu boleh lawan. Orang rumah tak terbakar pun boleh. Betul tak betul? Kena yakin lah. Kena-kena. Saya nak beritahu apa? Tok saya dia buat red alert. Dia kata, aku rasa aku nak mati ni. Aku sakit ni. Pakat semua turun mai. Apa dia buat? Dia kata, dia duduk. Dia kata, panggil semua anak lelaki aku mai. Mai, tok saya ada 6 orang anak lelaki. 7 orang anak perempuan. 13 orang semua. Bapak saya punya adik-beradik. Semua hak lelaki duduk. Termasuk saya masa tu sebab tingkatan 3. Bapak saya suruh duduk. Terduduk kat tepi katil. Tok saya kata, tolong bagi mandi aku dengan cara mandi jenazah. Esok kalau aku mati,
Aku tak mau hampa kalut tak reti nak bagi mandi aku. Hak teriak-teriaklah. Hak menangis-menangis. Hak yang lain pakat siapkan rumah macam nak mandi jenazah. Pasangkan rentang tutup, tak mau air. Ambil katil, pasangkan plastik, letakkan bantai dengan plastik, tak bagi basah. Sebab kita tak pinjam pun kat masjid, kita buat kat rumah. Bagi baring untuk saya, buka baju dia, tutup hanya dengan kain pelekat aja dekat antara pusat dengan lutut. Ha, ni saya ingat ayah saya besar. So tutup aurat tu. Tok saya baring. Tok saya baring. Bila tok saya baring, ha, anak cucu pakat bagi mandi jenazah, prong-prong bagi mandi, hak basuh, sabun dan sebagainya. Kemudian sampai dekat tempat, bahagian sulit, ayah saya yang nak kena cuci. Lepas tu, ayah saya terberhenti. Tutup saya kali, tutup saya kata, buat macam aku mati sungguh, cuci aku. Ayah saya cuci, tutup saya. Siap mandi, dia pakai baju macam biasa, dia duduk atas katil, relax. Semua orang pun dah makan, semua tidur apa, esok pagi semua balik. Selang tiga hari, tadi seminggu, selang tiga hari sebelum wafat, dia panggil lagi sekali. Dia kata, puasa aku nak mati. Pakak semua balik. Dia suruh bagi mandi, lagi sekali mandi jenazah, dua kali mandi jenazah. Dan hari dia wafat, dia wafat dekat hospital. Hospital bagi mandi jenazah dia. Tapi anak cucu menyesal tak? Anak cucu tak menyesal. Dua kali dah bagi mandi jenazah. Hani saya cerita sebab apa? Tok saya tinggal macam tu. Takkan saya nak tinggal benda yang tak ada apa? Sama macam tuan-tuan. Saya yakin sejarah keluarga tuan-tuan hebat. Kalau tidak, dia tak akan tempatkan orang-orang hebat dalam rumah Allah. Jadi kalau Tok Wan tuan-tuan, istilah hari ini, eh? Kalau Tok Wan tuan-tuan cool, takkan tuan-tuan biasa, mesti lagi coolest lah. Ha. Okay? Tok Wan tuan-tuan terror kan? Takkan tuan-tuan biasa-biasa saja? Mestilah kena terror. Ha. Tinggalkan yang baik untuk keluarga, andai ku tahu ajalku. Okay? Minta ampun, minta maaf. 9 suku lah. Cukup lah. Esok kerja kan. Tuan-tuan nampak macam tak mau berhenti tu. Berhenti lah. Esok tak mengaji lagi. Nah. Yang baik daripada Allah, yang lemah daripada saya. Saya minta ampun, minta maaf. Sekiranya saya tak pandai bawa cerita. Sebab saya pun takut. Cerita. Wah, ini tak sedia untuk kiamat. Wah, tak mau mati. Wah, tengok-tengok saya pun tak nak pakai. Jadi saya pun cerita pada ukur baju di badan sendiri. Ada tiga cerita dalam ni yang saya tak cerita dekat tuan-tuan. Saya sebut je dalam nota saya. Balik nanti baca lah. Balik nanti baca. Satu cerita Abu Lubabah dengan Abu Dahdah. Mereka dua orang dalam satu cerita yang sama. Tak apa kalau tuan-tuan buka internet. Dia kata Abu Lubabah orang lain, Abu Dahdah orang lain. Tak ada masalah. Cerita dia tu yang paling penting. Okey, macam mana mereka berkira tentang sepohon pokok kurma, Nabi gantikan pokok kurma duduk di syurga. Ha. Abu Dahdah dengan Abu Lubabah. Yang kedua, Abu Dujanah radhiyallahu anhu. Abu Dujanah radhiyallahu anhu. Ha, tadi Abu Lubabah radhiyallahu anhu, Abu Lubabah perang Badar. Abu Dahdah seorang lagi. Dua orang cerita yang sama. Seorang lagi Abu Dujanah, Nabi bagi pedang dekat dia. Nanti tuan-tuan baca cerita mereka dengan pokok kurma. Pokok kurma aja cerita dia dengan mereka ni. Tapi hebat mereka. Sebab apa? Mereka letak Nabi, kalau aku buat, aku dapat pokok kurma kat syurga kah? Nabi kata, kalau hang buat, hang dapat pokok kurma dekat syurga. Daun dia daripada apa nama? Daun dia daripada Zamrud, buahnya daripada delima, apa nama, semua batu-batu syurga. Nabi kata pokok tu terweh pi. Aku ada 600 pokok, hang ambil satu pokok hang bagi kat aku, hang ambil 600 pokok aku bagi kat hang. Tu kawan tu ambil 600 pokok ladang dia, kurma dia, kurma terbaik. Tuan-tuan pi dekat Madinah tanya, mana ladang Abu Dahdah? Orang akan tunjuk ladang Abu Dahdah dekat mana. Sampai hari ni 1441 tahun. Hebat dia punya ladang dia. Dia kata kat kawan dia, hang tukang aku, aku beli. Hang ambil 600 pokok, aku nak satu ni je. Dapat-dapat pergi jumpa Nabi. Ni pokok yang Nabi nak.
saya wakaf. Nabi kata, buah pokok kurma satu ada dekat hang dalam syurga. Dia balik rumah dia. Dia pergi dekat ladang dia balik yang 600 pokok. Dia kata kat isteri dia, dah keluar. Ni bukan ladang kita. Isteri dia kata, kenapa abang? Aku dah gantikan ladang ni dengan pokok kurma kita satu dekat syurga. Isteri dia kata, Allah, untungnya perniagaanmu wahai Abu Dahdah. Isteri dia kata lagu tu. Kemat. Ha. Saya risau juga kalau hari ni abang belum tentu masuk syurga lagi bang. Jahanam. Okey, itu cerita. Nanti tuan baca. Okey. Kata habis. Wallahu a'lamu bis-shawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Fastaghfiruh fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ishrah bil Qur'anil azim sudurana wa yassir bihi umurana wa 'azzim bihi ujurana wa wassi' bihi arzaqana wa nawwir bihi qulubana wa quburana wa qubur abaina ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina siratakal mustaqim. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami dan seluruh jemaah Masjid An-Najihin, diampunkan segala dosa yang lalu dan yang akan datang, yang sengaja atau tidak sengaja, yang terang atau yang tersembunyi. Ya Allah, kurniakan kepada semua jemaah Masjid An-Najihin hari ini. Andai ada hajat mereka, tolong tunaikan. Andai ada permintaan mereka, tolong kurniakan. Andai ada lintasan hati mereka, tolong jawab. Ya Allah, ya Allah, jauhkanlah kami semua, wahai Tuhan yang Maha Penyembuh, yang menyebutkan dalam Al-Quran, fa'idha maritu fahuwa yashfi. Maka tolong jauhkan kami, sembuhkan kami umat Nabi Muhammad SAW daripada wabak penyakit dan balak yang datang menghampiri kami. Ya Allah, kepada anak-anak kami, jadikan mereka anak-anak yang soleh, yang menjadi penyejuk mata hati kami. Terangkanlah hati mereka, tenangkan jiwa mereka, luaskan pemikiran mereka, tajamkan ingatan mereka, jadikan mereka anak-anak yang soleh dan soleha. Ya Allah, untuk ibu bapa, jadikanlah ibu bapa yang ada di sini ibu bapa yang soleh dan mempunyai sifat sabar dan qanaah yang tinggi, agar mereka dapat ditempatkan menjadi jiran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna min ahli al-khair. Ya Allah, jadikan kami di kalangan orang-orang yang baik, sayangkan orang-orang yang baik, duduk bersama orang-orang baik dan dicintai oleh orang-orang yang baik. Ya Allah, seperti mana nama masjid ini An-Najihin, jangan engkau keluarkan kami dari masjid ini melainkan engkau najahkan kami daripada api neraka-Mu. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.